Sabah. Saudara Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata penyasaran subsidi diesel yang dilaksanakan ketika ini dan pelarasan tarif elektrik pada tahun lalu menjimatkan kira-kira RM8 bilion nilai subsidi yang diberikan kerajaan dalam tempoh setahun. Beliau berkata pelarasan tarif elektrik yang diperkenalkan pada tahun lalu berjaya menyelamatkan kira-kira RM4.5 bilion duit kerajaan manakala RM4 bilion melalui penyasaran subsidi diesel. Beliau berkata demikian pada majlis penutupan Pesta Keamatan 2024 di Dewan Hong Kot Khoi San, Persatuan Kebudayaan Kadazan Dusun. Perdana Menteri juga menekankan bahawa pengecualian Sabah dan Sarawak daripada penyasaran subsidi diesel bukan disebabkan permintaan kerajaan kedua-dua negeri tetapi berdasarkan keperluan rakyatnya. Memutuskan untuk memperkenalkan penyasaran subsidi untuk diesel. Penyasaran subsidi ini maknanya kita bagi subsidi kepada rakyat. Jangan bagi subsidi kepada orang asing yang tak bayar cukai. Janganlah bagi subsidi itu sedekah kepada orang yang maha kaya. Sebab itu kita perkenankan subsidi. Sekarang ini subsidi diesel, orang kaya pun ambil. Industri yang untung ratus-ratus juta ringgit pun ambil. Orang asing yang tak bayar cukai pun ambil. Sebab itu kita katakan penyasaran subsidi. Supaya maha kaya dan orang asing tidak diberikan subsidi. Tetapi kita kecualikan Sabah dan Sarawak. Bukan kerana saudara Haji Ji tuntut, tidak. Kerana kita tengok fakta. Faktanya kegunaan diesel di Sabah Sarawak itu lebih meluas berbanding atau ketimbang di Semenanjung. Maka kita perkenalkan cukai ini ataupun pengurangan subsidi di Semenanjung, tapi kita kecualikan keputusan itu untuk Sabah dan Sarawak. Ini dasar kita tidak pilih kasih. Ada orang kata mengapa kita pilih kasih Sabah Sarawak kerana takut politik. Tidak. Kerana kenyataannya bila kita tarik balik tarif elektrik, 85% rakyat tidak terkesan. Tapi golongan kaya ditarik subsidi. Orang asing yang hampir 4 juta, 35 ada yang kata 38 juta kerana tidak ada yang rekod. Itu tak diberikan subsidi. Dari elektrik yang kita perkenalkan, tarif elektrik perkenalkan bulan Januari, untuk tahun ini kita selamatkan 4.5 bilion ringgit.